Sejarah kemerdekaan Malaysia secara ringkas. Sejarah Malaysia bermula pada zaman Kesultanan Melayu Melaka, iaitu sekitar tahun 1400 Masihi. Pada masa kegemilangannya, wilayah kesultanan ini telah meliputi sebahagian besar semenanjung dan pantai timur Sumatera. Melaka merupakan sebuah kerajaan yang gemilang kerana kedudukannya yang strategik. Melaka terletak di antara Asia Timur dengan Asia Barat dan kedudukan Melaka mempunyai potensi untuk dijadikan pusat perdagangan utama khususnya bagi perdagangan rempah di Asia Tenggara. Islam pula muncul sebagai agama utama yang tersebar dan menjadi anutan utama penduduk Melaka kerana rajanya sendiri telah memeluk agama tersebut. Zaman penjajahan Tanah Melayu bermula pada tahun 1511 apabila Melaka telah jatuh ke tangan Portugis. Kemudian pada tahun 1641, Melaka jatuh ke tangan Belanda. Pada tahun 1824, Belanda menyerahkan Melaka kepada British melalui perjanjian Inggeris-Belanda. Penjajahan British merupakan penjajahan yang paling lama. British telah mencampuri semua urusan pentadbiran Tanah Melayu yang sebelum ini diuruskan oleh Raja-Raja Melayu dengan bantuan pembesar-pembesar negeri. Campur tangan British ini telah menimbulkan rasa tidak puas hati dalam kalangan penduduk dan pembesar tempatan. Hal ini telah menimbulkan penentangan daripada pembesar-pembesar tempatan, contohnya Dul Said, Tok Janggut, Datuk Mara Jelala dan ramai lagi. Kesannya, pada era 1920-an dan 1930-an, ramai penduduk Tanah Melayu mempunyai kesedaran untuk mendapatkan pendidikan. Maka muncul golongan berpendidikan yang mula memperjuangkan semangat nasionalisme. Mereka menggunakan pelbagai cara untuk menyampaikan ideologi mereka. Dalam usaha untuk membebaskan tanah air daripada tangan penjajah, Tanah Melayu dikejutkan dengan kedatangan Jepun pada tahun 1941. Namun, disebabkan berlaku pengeboman di Hiroshima dan Nagasaki telah menyebabkan Jepun menyerah kalah pada tahun 1945. Pengunduran Jepun telah memberi ruang kepada Parti Komunis Melaya PKM untuk menguasai Tanah Melayu. PKM telah bertindak ganas dengan membunuh dan memusnahkan harta benda awam dengan sewenang-wenangnya sehingga British mengisytiharkan darurat di Tanah Melayu dari tahun 1948 hingga 1960. Keganasan PKM tidak berjaya menakluki Tanah Melayu dan British kembali berkuasa. Sekembalinya British selepas pendudukan Jepun menyebabkan mereka cuba memperkenalkan Malayan Union. Namun, berlaku penentangan hebat dan menyeluruh daripada penduduk Tanah Melayu. Penubuhan UMNO pada 11 Mei 1946 telah menyemarakkan lagi penentangan tersebut dan seterusnya menyemai bibit-bibit perjuangan ke arah kerajaan sendiri. Kemunculan Tunku Abdul Rahman telah memberi sinar harapan untuk perjuangan penduduk Tanah Melayu ketika itu apabila tindakannya membentuk Parti Perikatan mula membuka mata British untuk membenarkan penduduk Tanah Melayu mentadbir sendiri negaranya. Perpaduan antara tiga kaum utama, Melayu, Cina dan India, telah membuahkan hasil apabila Perjanjian London yang ditandatangani pada 8 Februari 1956 telah memberi petanda bahawa Tanah Melayu akan merdeka pada 31 Ogos 1957. Namun, langit tidak selalu cerah. Setelah kemerdekaan dicapai, timbul pula masalah berhubung dengan penubuhan Malaysia yang menggabungkan Persekutuan Tanah Melayu, Sabah, Sarawak, Brunei dan Singapura. Penentangan terhadap penyatuan ini datang daripada Parti Rakyat Brunei, Indonesia dan Filipina. Namun masalah itu dapat diatasi. Hasrat membentuk negara yang bernama Malaysia tercapai pada 16 September 1963. Begitulah rentetan sejarah negara kita sebagai warga negara yang patriotik. Ayuhlah kita bangkit bersama-sama untuk terus membina negara. Marilah kita sama-sama prihatin memerangi COVID-19.